احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. الحمد لله syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi diberikan peluang pada malam ini. Alhamdulillah kita dah masuk Ramadan yang ke-15. Separuh tuan-tuan yang dirahmati Allah. Nabi kata awwaluhu rahmat. Di awal Ramadan itu terdapat rahmat, wa awsatuhu maghfirah. Di tengah-tengah Ramadan itu terdapatnya keampunan. Wa awsatuhu itqun minan nar, dan di akhir-akhirnya itu terdapat keampunan Allah. Pengasih pada surau Al-Mukhlisin, saya rasa petuah dapat datang pada malam ini sebab ni antara surau yang dah 2-3 kali panggil tapi tak berjaya sampai, lagi-lagi tahun lepas. Sebab saya ada seorang sahabat kat sini, Tuan Ronson, memang sahabat karib abang saya lah. Buat kali Ramadan dia kata tu mujur saya pindah dekat sikit kat sini sebenarnya. Alhamdulillah saya rasa seronok dapat datang surau yang tersegar indah ini dalam bulan yang mulia ini. Dan belum tentu, belum tentu Ramadan kali ini kita boleh bersolat di surau ataupun di masjid sampai 30. Sebab ada negeri, ada negeri dah tak sampai. Sampai Ramadan beberapa ni 10 lah dah tutup masjid di kawan-kawan kita di Kelantan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sedikit perkongsian dengan masa yang sangat singkat ini. Bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala berkongsi kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam berkongsi kepada kita antara hikmah terbesar bulan Ramadan adalah apa dia tuan-tuan? Untuk melahirkan orang yang bertakwa. Dalam melahirkan orang bertakwa, Allah mendidik kita, memberi tarbiyah kepada kita. Untuk antara benda yang besar tuan-tuan, kita jangan ceritalah tentang terawih ke apa ke. Kita puasa sebab nak berlapar. Kenapa kena berlapar tuan-tuan? Agak-agak saja, saja Allah nak bagi kita lapar sebab apa tuan-tuan? Apa sebenarnya hikmah di lapar ni sebenarnya? Tuan-tuan, hikmah, tuan-tuan dengar betul-betul ya, hikmah paling terbesar bulan puasa, hikmah paling besar berpuasa ini adalah untuk untuk merasa kesusahan orang yang susah, yang tak makan, yang berlapar, orang miskin yang susah. Bulan Ramadan lah kita nak rasa, tuan-tuan. Hikmah paling besar. Tahun lepas saya kira dalam sepanjang hidup saya umur 30 tahun ni tuan-tuan, tahun lepas lah Ramadan yang saya rasa sangat berkat tuan-tuan. Tuan-tuan perasan tak? Agak-agak tuan-tuan perasan ke tak? Ramadan tahun lepas lah yang paling berkat tuan-tuan. Sebab apa? Sebab saya berbuka satu lauk 3 hari tuan-tuan. Lauk yang sama 3 hari tuan-tuan. Tak buang, tak membazir, lauk yang sama. Barulah kita rasa, orang kata, ya Allah, tak membazir, alhamdulillah. Ramadan tahun lepas, tuan-tuan. Saya mengaku, tuan-tuan, Ramadan tahun lepas lah paling berkat. 2-3 hari sebelum ni, saya dengar satu radio. Di radio ni ada seorang NGO, dia berkongsi. Dia berkongsi tentang pengalaman dia, apa, memberi bantuan kepada orang yang susah. Satu tempat dia pergi, di satu kampung. Satu kampung dia ziarah satu rumah ni. Dalam rumah ni orang miskin lah, orang susah. Makan tak cukup, serba tak cukup lah. Tapi anak-anak dia bijak. Dan ditemu ramah salah seorang anak dia ni, best student tuan-tuan. Straight A tuan-tuan, hebat. Kata macam mana awak boleh duduk dalam keadaan susah macam ni, miskin, serba tak cukup, tapi awak boleh skor. Tuan-tuan, ni kita nak tahu macam mana orang susah ni boleh survive. Kita tak apa tuan-tuan, kuih 10 jenis atas meja tuan-tuan. Saya tadi pun buka 3 kuih, 3 jenis. Ni orang susah tuan-tuan, belum tentu malam dia boleh makan dan belum tentu dia boleh bersahur.
Bila ditanya tuan-tuan, anak ini best student, tuan-tuan, dia jawab apa? Saya ustaz, saya dia kata bagi kepada yang bawa pergi NGO tu, saya, apa yang saya buat bila saya lapar? Saya bila lapar, saya baca buku. Kerana apa? Kerana saya nak lupakan lapar saya. Tuan-tuan, maksudnya tuan-tuan, lagi dia lapar, lagi banyak dia baca buku. Lagi dia lapar, lagi pandai dia tuan-tuan. Allahu akbar. Hebat tuan-tuan. Sehingga dia cerita, ada hari yang saya sangat lapar, saya sangat lapar ketika saya membaca buku. Saya koyak kertas, saya makan buku. Bila saya makan, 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 rasa perut kenyang, saya terus membaca buku. Allahu akbar tuan-tuan. Dia makan kertas. Dia kata apa? Alhamdulillah rasa kenyang. Tuan-tuan, cukup merasa kenyang tuan-tuan. Orang susah tuan-tuan. Itulah bulan Ramadan tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita kena hormat dengan rezeki, dengan makanan. Dalam masa yang sama kita kena hormat orang yang susah. Kalau bulan Ramadan, saya selalu tanya tok-tok imam kan. Agak-agak jadi imam makan banyak tak masa buka? Tak, degiling kepala. Tok imam makan banyak tak buka? Sebab apa tak boleh makan banyak? Sebab nak terawih. Tanya tok imam tuan-tuan. Nak terawih. Tadi tok imam dia sebut tak macam? Sebut kan? Sebab makan banyak sangat badan muka tok imam. Tuan-tuan, tak mudah jadi imam tuan-tuan. Tuan-tuan dah rasa kan kat rumah tahun lepas? Saya pergi surau mana? Pasar Puri Harmoni dekat. Saya rasa dekat sini semua dah jadi imam ni rasa. Sebab apa? Sebab tahun lepas semua jadi imam dekat rumah masing-masing. Barulah tahu ustaz, susah jadi imam ustaz. Orang rumah saya dok komen, saya kata, abang baca kuat sikit bang, baca kuat sikit bang, apa slow sangat tu bang. Susah tuan-tuan. Itu sebab Nabi SAW kata, sumu tasihu. Puasa ini boleh menyihatkan. Puasa itu menyihatkan. Kalau tuan-tuan masuk Ramadan makin tak sihat tuan-tuan, gagal puasa tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sama, saya jumpa tuan-tuan imam semua sama. Buka puasa dia tak banyak. Lepas ni baru dia lenggan makan. Betul tak? Betul. Kerana apa? Kerana tak cukup nafas nak membaca Al-Quran, nak menjadi imam. Tenaga tak banyak tuan-tuan. Jadi bila masuk dalam bulan Ramadan, antara benda yang Nabi buat, 10 malam terakhir kita dah 5 terdapatnya keampunan. Dan itsku minan nar, 10 malam yang terakhir Nabi buat apa tuan-tuan? Nabi SAW mengikat perut Nabi, mengambil kain dan mengikat perut Nabi. Dan Nabi i'tikaf di masjid 10 malam yang terakhir. Tanda Nabi ikat perut dia tanda apa? Tanda mengikat nafsu. Tanda mengejar keampunan Allah. Tanda kebebasan daripada api neraka. Itu Nabi SAW yang dijamin masuk syurga tuan-tuan yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita mengejar ganjaran-ganjaran yang ada dalam bulan Ramadan. Mudah-mudahan Ramadan kita pada tahun ini lebih baik daripada tahun lepas tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi saya kira cukup sekadar itu sebagai pengungsian. Moga-moga kita mencari orang-orang yang susah di sekitar kita. Mencari orang-orang yang ketuk pintu jiran kita tuan-tuan. Tanya, macam mana? Okey, nak cukup ke tak makan tuan-tuan? Sebab baru ni saya ada hantar bantuan dekat Kajang tuan-tuan. Anak yatim 60 orang. Saya tanya, hantar beras dan sebagainya. Berapa orang anak sini? 65 orang. Bulan Ramadan ni macam mana? Okey ke? Cukup makan semua? Okey, Alhamdulillah. Cuma Ramadan kali ini susah sikit. Kenapa? Banyak orang jemput majlis-majlis berbuka puasa. Tapi kami tak boleh keluar kerana COVID. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Tahun-tahun lepas anak-anak ni disambut dengan meriah tuan-tuan. Tapi COVID ni datang pening kepala habis. Ni baru baca berita tadi tuan-tuan. Lepas raya, PDPR balik. Ni baru 10 minit punya berita ni. Setengah jam punya berita. Lepas raya, PDPR balik tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kakak saya beli tab untuk anak dia, dah jual balik dah. Tengok-tengok, COVID balik, kena belajar kat rumah. Kita doa tuan-tuan, mudah-mudahan
COVID ini segera pergi, segera diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita boleh meneruskan kehidupan yang seperti biasa, kita boleh menjalankan ibadah dengan aman, dan kita boleh, dan yang peliknya bila kita dengan COVID, tuan, antara benda yang saya kata janggal lah tuan-tuan, banyak benda saya tak kisah sangat. Benda yang saya paling janggal bila saya berjumpa kawan-kawan tak boleh nak salam tuan-tuan. Kadang-kadang nak salam tu saya buat macam tu, kawan buat macam tu, saya buat macam ni, dia buat macam tu tuan-tuan. Jadi macam gunting batu kain, gunting batu kain tuan-tuan. Mudah-mudahan kita doakan kepada Allah SWT diberi yang sakit diberi kesembuhan, yang miskin dimurahkan rezeki mereka. Auzubillah minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkan dosa kami ya Allah. Ampunkan dosa jiran kami ya Allah, sanak saudara kami ya Allah, keluarga kami ya Allah, pasangan kami, anak-anak kami, sama ada yang masih hidup atau yang telah pergi ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu ya Allah agar Engkau memberikan kesihatan kepada kami. Kau jauhkan daripada wabak bala bencana penyakit ya Allah, khususnya COVID-19 ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang beriman ya Allah. Ya Allah, dengan keberkatan bulan Ramadan ya Allah, jadikanlah kami hamba-Mu yang lebih baik Ramadan kali ini daripada yang lepas-lepas ya Allah. Dengan keberkatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadikanlah kami hamba-Mu yang sentiasa berselawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah Ramadan kali ini ya Allah dengan keberkatan rahmat, kurniakan kerahmatan, kemuliaan, keselamatan, keredaan, keberkatan kepada kami ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi.